Assalamualaikum semua Terima kasih kepada mereka yang telah lama Subscribe channel ini dan selamat datang kembali Dan terima kasih kepada mereka yang baru sampai Dan baru klik video ni So hari ni kita masih lagi nak bercerita Tentang um, Perjalanan Pengalaman saya uh, Menjadi uh, First experience saya menjadi seorang ibu So hari, mungkin hari ni bising sikit Sebab rumah saya hari ni meriah Tapi saya rasa uh, Benda tu tak adalah menghalang kita punya sesi hari ni. Jadi uh, selepas hari tu saya dah bercerita tentang uh, bagaimana saya keluar daripada bilik pembedahan dan sebagainya. So um, malam tu saya tidur masih lagi meng mengenakan drip dan juga urinary punya wayar. Dan um, keesokan harinya saya didatangi oleh doktor dan Dr. Atika pun datang menjenguk saya juga pada keesokan harinya bila saya dah kenal lah suara dia bila dia datang Assalamualaikum kumpulan saya itu sebenarnya um, ni Waalaikumsalam ni Dr. Atika ke? so dia cakap ya yeah, Dr. Atika Okay so um, untuk hari kedua tu Doktor minta saya <coughs> Oh malam tu Pakar Bius datang juga jumpa dengan saya sebab dia nak make sure uh, biusnya, tak, tak ada apa-apa efek lah berkenaan dengan bius kemudian, uh, kita balik semula kepada paginya uh, doktor datang untuk check luka uh, tapi masa tu saya masih lagi ada plaster lah dekat perut, tapi doktor Atikah um, minta saya Uh, oh ya yeah. Pagi tu dia orang dah buka Saya punya drip dan juga uh, Urinary wire tu Dan doktor kata Dia minta saya berjalan-jalan lah Dalam wad tersebut Tapi disebabkan saya blind Tak tahu sebab saya tak biasa dalam wad tu Saya hanya boleh berjalan Dari tempat saya ke toilet sahaja okay. Tapi saya tak terus berjalan Pada hari tersebut Pagi tu Sebab uh, masih terasa kan sakit tu tapi Alhamdulillah saya ada dengar kawan-kawan uh, cakap, nurse-nurse semua garam, paksa semua bangun berjalan semua. Tapi Alhamdulillah benda tu tak berlaku lah uh, pada saya di PPUM. Diorang datang bercakap pun cakap lembut-lembut, baik-baik je. So, um, <coughs> beberapa kali juga lah nurse datang tanya, Puan, Puan dah berjalan ke belum? Puan dah uh, buang air secara normal ke belum? So, Ehm um, kita pun mengumpul kekuatan kan nak bangun sebab pedih sangat. Jadi dalam petang pukul 3 petang kot baru saya ke toilet tapi uh, nurse memang pesan untuk kali pertama pergi ke toilet tu kena panggil dia orang sebab dia orang nak make sure kita betul-betul boleh bangun ubat kesan ubat bius dah dah tak ada supaya kita tak jatohlah dia orang risau kalau kita jatuh dalam toilet. Dan um, saya tak tahu pengalaman orang lain di hospital-hospital lain Tapi kalau di PPUM Kalau kita masuk toilet pun diorang akan ikut masuk toilet Sebab diorang nak make sure yang kita okey Okay, okay? Uh, And then untuk baby Pada hari kedua tu Ada um, satu doktor datang jumpa kita Dia bagi tahu yang uh, baby uh, Akan disuntik, dua suntikan Iaitu suntikan BCG dan juga suntikan Hepatitis B Untuk BCG, doktor cakap uh, Dia perlu ada parut di lengan yang mereka suntik lah Sekiranya parut tu tak nampak atau hilang Baby akan disuntik sekali lagi untuk BCG uh, So dia bagitahu lah mungkin akan ada macam jerawat kecil dekat lengan baby So please jangan pecahkan ataupun jangan buat apa-apalah uh, biar saja. So kalau benda tu dah surut sendiri pun uh, dia orang memang nak benda tu surut sendiri dan biar lengan baby tu berparut. Um, saya tak tahulah kenapa kalau mereka yang ada dalam bidang kesihatan mungkin boleh komen lah kenapa dia nak benda tu berparut kalau tak ada parut dan dia orang akan buat suntikan sekali lagi tu saya tak faham kenapa lah sebab kita pun tengah sakit masa tu Uh, tak berapa nak tanya banyak lah. And then um, dia datang tak lama lepas tu dia datang bagi tahu oh uh, dia cakap juga dia orang tengah test uh, kuning. So tak lama lepas tu dia orang datang kepada saya dia kata baby saya ada kuning bacaan 82. Sebenarnya 82 ni taklah tinggi sangat sebab uh, normal kuning adalah 80. Tetapi saya tak tahu lah, mungkin SOP setiap hospital tu berbeza. Kalau di PPUM 82 ni dia orang dah letak bawah lampu lah untuk fototerapi. Tetapi kalau untuk government hospital, saya difahamkan selagi bacaan kuning di bawah 257 mereka tak akan letak untuk fototerapi. Bila dah sampai 257 mereka akan letak di bawah fototerapi untuk baby dia letak 82 bacaan ni dah letak bawah fototerapi tetapi dia tak still tak masuk buku dan tak masuk tak masuk ke ward mereka lah uh, still di bawah nursery sahaja jadinya uh, macam yang Haji sebenarnya cerita kalau OKU okay, memang free uh, untuk uh, pembedahan dan segalanya lah di, di berkaitan dengan bersalin ni tetapi untuk baby dia ada charge dan memang baby saya dikenakan charge lah lebih kurang dalam 200 lebih hmm. untuk fototerapi tu still ada beberapa kali juga dia hantar baby kepada ibu untuk kita bonding dengan baby walaupun dia orang terpaksa hantar dengan lampu-lampu ni sekali so untuk um, sebenarnya bila uh, baby kena-kunanya, semua orang akan risau dan saya pun risau jugalah, tetapi bila bacaan 82 tu, masa tu tak adalah risau sangat dan saya tanya doktor tu macam mana um, adakah kebarangkali yang baby ni boleh, boleh keluar serentak dengan saya, so doktor cakap kalau esok Kuning uh, dia dah kembali kepada normal baby memang boleh keluar bersama tetapi kalau baby uh, masih memerlukan rawatan ibu terpaksa stay sekalilah tak boleh keluar jadi okay, so saya tak kisahlah kalau kita tak dipisahkan dengan baby kita okey-okey je lah so um, untuk uh, hari yang kedua ni Uh, beberapa kali doktor akan datang jumpa kita kemudian petang tu doktor datang dia tanya saya macam mana saya dah pergi ke berjalan-jalan ke belum dan sebagainya saya bagi lah saya dah pergi ke toilet dan sebagainya dia tanyalah sama ada kita boleh membuang secara normal ataupun tidak uh, masa tu uh, untuk buang air kecil sudah tapi doktor tunggu juga untuk uh, pembuangan air besar tu okay, bila doktor Uh, cakap macam tu, suruh saya berjalan-jalan saya tanyalah doktor, kenapa um, baru lepas caesarean tu, kita kena berjalan-jalan, so doktor cakap sebenarnya dia nak pengaliran darah yang lancar ke bahagian caesarean tersebut, untuk penyembuhan yang segera dan mereka nak mengelakkan daripada Um, berlakunya darah beku dan darah beku ni mengikut kata doktor memang sangat bahaya sekiranya darah beku ni naik sampai ke paru-paru itulah yang akan menyebabkan kematian. Jadi um, mengikut kepada kawan-kawan saya yang bersalin um, bawah 2000 2018 ke bawah mereka kata mereka tak diberi apa-apa ubat selepas caesarean tu berlaku tetapi untuk mereka yang lahirkan anak melalui cesar selepas tahun 2018 katanya diberi suntikan uh, ubat pencair darah dan saya memang dapat ubat cair darah tersebut Uh, disebabkan saya masih lagi di hospital Mereka yang suntik untuk saya lah Kita boleh pilih dua tempat Untuk kita suntik Sama ada di lengan ataupun di peha. So salah satu Salah satu tempat ni lah kita suntik Dan benda ni akan dibuat beberapa hari Selepas uh, Kita Selepas berlakunya pembedahan tersebut Dan uh, Suntikan ni Boleh dibuat sendirilah di rumah Jadinya Uh, satu hari satu suntikan sebenarnya pada awal doktor cakap saya kena suntik 10 hari maknanya 10 suntikan lah setiap hari kena suntik pada waktu yang kalau boleh waktu yang sama lah um, dan kita tahulah kalau mengikut SOP pengambilan ubat kalau satu hari sekali bermakna jarak antara satu ubat dengan satu ubat yang lagi satu tu adalah 24 jam okay. So um untuk suntikan ni uh, sebenarnya dia akan buat review balik kepada uh, kita punya proses pemulihan. Okay, sebab um, walaupun pada awalnya doktor kata saya kena buat 10 suntikan untuk 10 hari bila saya um dibenarkan untuk discharge tu doktor bagi tahu saya dia dah review balik saya punya keadaan jadi mereka hanya memerlukan saya suntik ubat pencair darah ni tujuh hari sahaja tujuh hari maknanya tujuh suntikan saya rasa itu saja untuk kali ini kita jumpa di sesi yang akan datang atau video yang akan datang jangan lupa subscribe, like, komen dan share sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh